السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله. وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمة سبب بندر إكيمان رحمة الله من الله سما سما كان كشكران الله دي segala نعمة يا الله تعالى أتسجل yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita terutamanya ni'mat iman dan Islam dan berilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita memberikan kita kefahaman yang benar dalam berusaha untuk memahami kehendak-kehendak Allah melalui firman-Nya di dalam Al-Quranul Karim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, كتاب براده pada ayat yang ke-112 daripada surah al-Maidah Allah berfirman. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك ان ينزل علينا مائده من السماء Qalad taqulillahi in kuntum muminin. Yang bermaksud, dan ingatlah ketika orang-orang Hawariin berkata wahai Isa bin Maryam, dapatkah kiranya Tuhanmu berkenan menurunkan kepada kami satu hidangan dari langit. Nabi Isa menjawab bertakwalah kamu kepada Allah jika benar kamu orang-orang yang beriman. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Kali ini Allah subhanahu wa ta'ala Memperihalkan kepada kita Antara dialog yang berlaku Di antara Nabi Isa dan penyongkongnya Golongan Al-Hawariyun Allah berfirman al qala Al-Hawariyun Ya Isa bin Maryam Hal yasati urabbuka ayu nazila alayna Ma'idatam minas sama Hingga ke akhir ayat Kelima Al-Ma'idah merujuk kepada hidangan ataupun dulang yang diletakkan di atasnya makanan dan kalimah maidah itu menunjukkan sesuatu yang bergerak seolah-olah hidangan itu hidangan ataupun suatu dulang yang uh, menyebabkan makanan di atasnya bergerak-gerak apabila dibawa muslimin muslimat yang dirahmati Allah kalimah id seperti biasa mengandungi maksud uzkur sebutlah ingatlah kenangkanlah ketika golongan al-hawariyun itu berkata kepada nabi Isa alaihi salam ya Isa bin Maryam wahai Isa anak Maryam bermaksud al-hawariyun ini golongan yang beriman dengan keimanan yang sebenar kepada nabi Isa apabila mereka memanggil nabi Isa dengan namanya dan dinisbahkan kepada ibunya seperti mana yang disebut dalam al-Quran agar kita dapat faham bahawa golongan Hawariyin ini tidak sama sekali. Seperti golongan Nasara dalam sebahagian mereka yang ber, yang mengatakan ataupun yang berpandangan tentang ketuhanan Nabi Isa ataupun ibunya. Sedangkan pada kalimah Ya Isa bin Maryam ini mengesahkan dan memperakukan keimanan Al-Hawariyun sebagai keimanan yang sebenar. Apa kata mereka? Hal yastati'u rabbuka ay yunazzila 'alaina ma'idan minas sama'. Adakah Tuhanmu yastati'u rabbuk mampu untuk menurunkan ke atas kami hidangan daripada langit. Di dalam kalimah atau pada pada dalam ayat ini pada kalimah yastati'u rabbuka di situ ada perbezaan wajah qiraat Kiraat yang pertama membaca dengan yas hal yastati'u rabbuka. Adapun kiraat yang kedua daripada Imam Al-Kisai membaca dengan hal tastati'u rabbaka. Hal tastati'u rabbaka. Memandangkan kedua-dua kiraat ini adalah kiraat mutawatirah. Bermaksud dari sudut keabsahannya, kesahihannya tidak boleh dipertikaikan. Bermaksud kedua-duanya adalah diturunkan Allah. Disampaikan oleh Jibril AS kepada baginda dan dibaca oleh baginda SAW. Maka kita perlu memahami ayat ini berdasarkan kedua-dua kiraat ini untuk memperkayakan maksudnya. Atau kefahaman melalui pentafsiran yang terkesan dengan perbezaan kedua-dua wajah bacaan ini dalam bacaan pertama atau kiraat pertama ya statiu rabbuka. Adakah Tuhanmu mampu? Dan dikatakan bahawa persoalan atau soalan ini adakah ini pada berdasarkan kiraat ini adalah membawa maksud ataupun membawa konteks al majaz iaitu metafora. Kerana golongan hawariyin ini adalah golongan yang beriman dengan Nabi Isa, dengan Allah dan Nabi Isa. Dan tidak di, tidak logik jika seseorang yang beriman itu meragui kuasa Allah kerana seolah-olah ia menunjukkan bahawa apabila golongan Hawari ini bertanya hal lastati rabbuka adakah tuhanmu berupaya atau berkuasa seolah-olah ia menunjukkan bahawa mereka uh, menunjukkan ada keraguan pada mereka mengenai kuasa Allah maka difahami dari sudut majas dari sudut perlambangan metafora semata-mata dan ada juga ulama yang mengatakan maksud yastati'u itu ialah yuti'u membawa maksud adakah tuhanmu menerima iaitu maksudnya adakah tuhanmu wahai Isa menerima atau memperkenankan kamu sekiranya kamu meminta kepadanya untuk menurunkan ke atas kami hidangan daripada langit Maka ini antara taujih ulama mengenai kiraat yang pertama ini atau wajah kiraat yang pertama ini. Adapun wajah kiraat yang kedua, hal tastati hal tastati'u rabbak <Sessizuk> membawa maksud adakah engkau wahai Isa mampu untuk bertanyakan atau untuk meminta kepada Tuhanmu agar ia menurunkan ke atas kami hidangan daripada langit. Maka Rabbaka dibaca dengan baris atas atau mansub itu untuk menunjukkan at-ta'zim atau kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Maka pada wajah qiraat yang kedua ini tidak ada masalah untuk memahaminya secara zahir. Terdapat riwayat daripada Aisyah beliau beliau berkata, "Kana al a'lam billahi ta'ala min an yaqulu hal yastati'u rabbuk." Aisyah berkata, kaum itu lebih mengenal Allah Subhanahu wa taala daripada mereka mengatakan hal ya sati rabbuka itu dengan ya dan dan Muad bin Jabal juga mengatakan aqra'na au aq, aqra'ana aqra'ana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan kepada kami hal tastati rabbuka dengan ta dan Muaz juga mengatakan Aku mendengar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkali-kali membaca dengan ta. Bermaksud kedua-dua wajah kiraat ini adalah wajah kiraat yang mutawatirah. Maka dalam atau pada kiraat yang pertama tadi, adakah adakah yang bermaksud adakah Tuhanmu wahai Isa mampu sama sekali tidak bermaksud untuk menyatakan keraguan yang datang daripada golongan Hawariyun Cuma konteksnya ialah konteks meminta. Konteks permintaan iaitu Hawariyun meminta kepada Nabi Isa untuk berdoa kepada Allah agar menurunkan kepada mereka hidangan daripada langit. Maka apakah reaksi Nabi Isa terhadap permintaan yang dikemukakan oleh sahabat-sahabatnya, penolong-penolongnya yang yang selama ini membenarkannya? atau beriman dengannya. Nabi Isa mengatakan dan dirakamkan oleh Allah dalam ayat ini, qalat taqullaha in kuntum mu'minin. Maka bertakwalah kamu wahai golongan Hawariyun kepada Allah sekiranya kamu benar-benar orang yang beriman. Bermaksud ini adalah reaksi Nabi Isa terhadap golongan Hawariyin apabila mereka meminta daripada baginda untuk berdoa kepada Allah agar diturunkan Al-Maidah ke atas mereka. Bermaksud Nabi Isa mengatakan kepada mereka bertakwalah kamu kepada Allah dan patuhlah kamu segala arahan Allah. Penuhkanlah hati-hati kamu dengan ketakutan kepada Allah dan janganlah kamu meminta seperti mana permintaan-permintaan yang seumpama ini sekiranya kamu benar-benar beriman dengan iman yang hakiki kerana sesungguhnya orang yang beriman dengan iman yang sebenar di dalam hatinya akan menjauhkan permintaan seumpama permintaan-permintaan ini yang ia boleh membawa kepada fitnah buat dirinya sendiri. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Seperti yang saya katakan tadi bahawa permintaan golongan Hawariyin kepada Nabi Isa AS untuk meminta kepada Allah agar diturunkan hidangan daripada langit itu bukanlah suatu manifestasi keraguan mereka atau kelemahan iman mereka tetapi adalah suatu yang ada hikmah di sebaliknya atau ada tujuan di sebaliknya mari kita lihat apa yang diperihalkan oleh al-Quran mengenai atau apakah jawapan golongan hawariyin terhadap terhadap reaksi Nabi Isa tadi pada ayat yang ke-113 daripada surah al-Maidah Allah berfirman A'udzu billahi minash shaitonir rajim Qalu nuridu na an nakula minha wa tatmainna qulubuna wa na'lamu ma qad sadaqatana wa 'alayha Yang bermaksud mereka berkata kami hanya ingin hendak makan dari hidangan itu yakni untuk mengambil barakah dan supaya tenang tenteram hati kami dan juga supaya kami ketahui dengan yakin bahawa sesungguhnya engkau telah berkata benar kepada kami. Dan supaya menjadilah kami orang-orang yang menyaksikannya sendiri. Muslimin muslimah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Maka bila Nabi Isa dalam ayat yang lepas mengatakan bahawa فَتَّقُ اللَّهَ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ Bertakwalah kamu kepada Allah dan jangan kamu minta permintaan yang seumpama ini sekiranya kamu benar-benar beriman. Maka golongan Hawariun menjawab terhadap kata-kata Nabi Isa itu dengan mengatakan qalu nuridu an na'kula minha singgalah akhir ayat. Membuat maksud bahawa Al-Hawariun mengatakan kepada Nabi Isa sungguhnya kami inginkan agar diturunkan kepada kami maidah hidangan daripada langit bukanlah suatu permintaan yang tiada sebab tetapi permintaan yang yang mempunyai sebab di sebaliknya. Yang pertama, kami mahu untuk makan daripada hidangan tersebut untuk kami beroleh barakah dan sesungguhnya kami berhajat kepada makanan setelah kami terhalang daripadanya oleh musuh-musuhmu dan musuh-musuh kami yang tidak beriman kepadamu wahai Nabi Isa. Sebab yang kedua atau faktor yang kedua ialah sungguhnya kami mahukan dengan turunnya hidangan itu akan bertambahlah ketenangan di dalam hati-hati kami. Bahawa sesungguhnya engkau wahai Nabi Isa telah berkata benar dalam apa yang engkau sampaikan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila sesuatu yang dapat dilihat sendiri dengan mata kasar digabungkan dengan ilmu pengetahuan maka ia akan membawa kepada iman yang kukuh dan keyakinan yang jitu apakah sebab yang lain insyaallah akan kita lihat dalam pertemuan akan datang aku qauli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh